Assalamualaikum dan selamat datang ke channel kami. Hari ini kita akan menyelami salah satu case jenayah yang paling mengejutkan dalam sejarah Amerika Syarikat, yaitu pembunuhan Tylenol pada tahun 1982 di kawasan Chicago, satu tragedi yang masih meninggalkan misteri sehingga hari ini. Dalam tempoh beberapa hari saja, 7 individu meninggal dunia secara misteri selepas mengambil obat penahan sakit yang dipercayai selamat, Tylenol Extra Strength. Mangsa pertama, seorang kanak-kanak perempuan berusia 12 tahun bernama Mary Kellerman, mengambil satu kapsul untuk meredakan demamnya tetapi tidak sadarkan diri lagi. Beberapa jam kemudian Adam, seorang lelaki berusia 27 tahun, turut meninggal dunia di rumahnya. Seterusnya, ahli keluarga Adam yang lain tanpa sadar mengambil kapsul daripada botol yang sama dan turut meninggal dunia. Polis segera menyadari bahwa semua case ini mempunyai satu persamaan utama. Semua mangsa mengambil Tylenol sebelum kematian mereka. Pemeriksaan makmal mendedahkan fakta mengejutkan, yaitu kapsul tersebut telah dicemari dengan potasium cyanide, sejenis racun yang boleh membawa maut dalam masa singkat. Tiada bukti menunjukkan pencerobohan di kilang pengeluaran, menunjukkan pembunuh menyasar botol-botol di farmasi secara bersendirian. Kejadian ini mencetuskan panik meluas dalam kalangan penduduk Chicago, manakala media melaporkan berita demi berita mengenai tragedi ini, sekaligus menimbulkan rasa takut terhadap setiap produk farmasi di pasaran. Syarikat pengeluar, Johnson & Johnson, bertindak pantas dengan menarik balik lebih 31 juta botol Tylenol, satu langkah yang menelan kos lebih $100 juta namun berjaya mengekalkan kepercayaan orang ramai terhadap jenama mereka. Polis menyoal beberapa suspek, termasuk seorang lelaki bernama James Lewis, yang menghantar surat ugutan menuntut uang tebusan, tetapi tiada bukti kukuh mengaitkannya dengan case pembunuhan ini. Akhirnya, tiada sesiapa yang didakwa dan case ini kekal sebagai salah satu misteri jenayah yang tidak terungkai. Tragedi ini bukan sahaja meninggalkan impak emosi yang mendalam kepada masyarakat tetapi juga membawa perubahan besar dalam industri farmasi, termasuk pengenalan penutup keselamatan dan pembungkusan kalis gangguan, yang kini menjadi standar di seluruh dunia. Case pembunuhan Tylenol mengingatkan kita bahwa sesuatu yang kelihatan rutin, seperti mengambil obat di rumah, boleh menjadi ancaman maut jika dipercayai secara buta, dan ia menekankan kepentingan keselamatan pengguna dalam setiap aspek kehidupan seharian. Tragedi pembunuhan Tylenol bukan sahaja memberi kesan kepada keluarga mangsa dan masyarakat Chicago, tetapi juga mencetuskan perubahan besar dalam industri farmasi seluruh dunia. Selepas case ini, Kerajaan Amerika Syarikat memperkenalkan undang-undang yang lebih ketat mengenai keselamatan produk farmasi, termasuk pembungkusan kalis gangguan, penutup keselamatan, dan label amaran yang lebih jelas pada setiap obat yang dijual. Langkah-langkah ini kini menjadi standar global, yang membantu mencegah kejadian serupa berulang di masa hadapan. Seiring dengan kesadaran ini, masyarakat juga mula lebih berhati-hati dalam penggunaan obat-obatan harian, dan ramai mula bertanya soalan penting. Adakah kita benar-benar yakin dengan keselamatan produk yang kita ambil setiap hari? Tragedi Tylenol mengingatkan kita bahwa kejahatan boleh muncul di tempat paling kita percaya. Dan ia bukan hanya cerita lama, ia pengajaran untuk kita semua. Kalau korang rasa kisah ini dah buat korang terkejut atau tertanya-tanya, jangan lupa tekan like dan subscribe sekarang. Dan kalau ada rakan korang yang suka cerita jenayah misteri, share video ini dengan mereka juga. Selain itu, case ini juga mengubah cara syarikat farmasi berkomunikasi dengan pelanggan. Johnson & Johnson, contohnya, menjadi contoh terbaik bagaimana syarikat boleh mengatasi krisis. Mereka bukan sahaja menarik balik produk secara pantas, tetapi juga memberi maklumat terus kepada pengguna, menunjukkan tanggung jawab sosial dan profesionalisme yang tinggi. Ia menjadi panduan bagi banyak syarikat lain dalam menangani isu keselamatan pengguna di seluruh dunia. Dalam konteks sosial, tragedi ini mengajar kita bahwa keselamatan individu tidak boleh diambil ringan. Ia memberi kesadaran bahwa walaupun satu tindakan rutin, seperti menelan obat untuk sakit kepala, boleh membawa risiko jika kejahatan tersembunyi di sebaliknya. Sebagai masyarakat, kita belajar untuk lebih berhati-hati, membaca label, dan mengambil tahu asal-usul produk yang kita gunakan. Terima kasih karena menonton hingga ke ujung.
Jika Anda ingin melihat lebih banyak kisah jenayah misteri dan pengajaran di sebaliknya, jangan lupa like, subscribe, dan share video ini. Tekan lonceng notifikasi supaya Anda tidak terlepas setiap bahagian kisah menarik yang akan kami kongsikan seterusnya.